Dah ke? Dah ke? Dah siap dah? Ah, kalau dah siap buka surat belakang. Seterusnya buka surat belakang. Ca. Ca. Tuliskan huruf ca. Ah, tulis huruf ca. Dah. Tengok kat depan cikgu baca. Nanti balik boleh warna ca. Tau. Balik boleh warna. Ca. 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 Oh, tak apa, tak apa. Buat yang buat pelan-pelan. Tak siap buat pelan-pelan. Okey, yang dah semua. Tengok depan. Tengok depan. Dekat depan ni. Cikgu baca kan? R-I-V. Cikgu tulis kan? R-I-V. Wah, cepatlah awak. Oh, dah siap.
Dah sudah. Okey. Aku tengok kat depan cikgu ni. Yo. Cikgu. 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 Cikgu.